Eh, dia ni suka pula dengan mulalang. Medina. Amin. Ya. Yeah. Manis orang. Tak sabar ni. Dia kat situ. Skrip order apa dah? Dah. Ah, ni siapa yang nak audition ni? Saya lah. Kenapa? Habis tu, tu siapa? Baba. Tuan, saya dah tahan dia tuan, tapi dia masuk juga. Bila dah sampai? Kau jangan main-main, Min. Kau perlu ingat. Bapak kepada bapak. Bapak kepada bapak, bapak kepada bapak, atuk kepada atuk sehingga 17 kali atuk. Amin. Semuanya bekerja ya cikgu. Kau jangan memalukan legasi keluarga kita. Bapak sendiri tahu kan? Amin dah bagi tahu bapak banyak kali dah. Bapak tanya. Darah Amin ni turun dari darah awah mak. Darah seni, bapak. Bapak lupa. Mak kepada mak, kepada mak, kepada mak, 18 kali mak. Lebih satu? Ya, bapak. Semuanya darah seni. Memang mereka berdarah seni semuanya, Amin. Tetapi mereka mengutamakan kerjaya cikgu.